Okay, so ni cerita semasa saya berada di Sabah. So saya akan buat operation otak sebab tak ada pakar bedah neuro disandarkan. So pakar bedah general pun kena buat juga. So ada satu patient yang masuk, dia memang kes yang teruk dan dia memang sangat teruk lah accident dia. Pendarahan banyak dan peluang dia 50-50 saja. So tapi dia muda, so saya pun beritahu family dan saya terus buat pembedahan untuk dia. Dan saya buang darah beku tu dan saya beritahu family kita kena tengoklah peluang dia macam mana sebab saya tak tahu sama ada boleh hidup ke tak. So hari-hari saya pergi jumpa dia dan kawan saya yang lain doktor tu pergi jumpa dia juga dan kami merawat dan dia kadang-kadang tak improve. Dia memang macam tu je, dia tak sedar dan dia dalam koma. So dia tak sedar dalam koma, lama-lama pernafasan dia, dia boleh bernafas sendiri sebab kita tebuk leher dia. Dan tetapi dia macam tu je lah, dia tak bergerak, dia tengok atas je. Family dia mai jumpa dia hari-hari dan mak dia akan mai jumpa hari-hari dan baca Quran kepada dia. Akan ambil masa sejam atau setengah jam, saya perasan dia selalu baca Quran. So lepas dalam 3 minggu saya tengok dia, saya lepas saya check, saya kalih nak pergi ke pintu. Dia, saya dengar suara daripada belakang. Dia kata, doktor, baru saya perasan dia dah bangun dah. So bila dah bangun, saya tanya, saya ingat nama dia, Encik Hamzah nama dia. Hamzah, apa khabar? Ingat ke berapa lama? Dia tanya, berapa lama doktor? Saya pingsan, saya kata 3 minggu. So dia kata, doktor, yang saya pingsan ni, ada saya cakap apa-apa tak? Tak, saya kata saya tak cakap apa-apa. Saya kata, you boleh ingat tak apa-apa? Dia kata, saya doktor tak boleh ingat apa-apa, tapi saya ingat saya sentiasa dalam kesakitan. Saya sentiasa sakit dan sentiasa rasa susah, resah. Dan saya hari-hari saya cari jalan untuk keluar daripada keresahan tapi tak boleh. Tapi doktor, sejam saya ingat dalam sehari tu akan hilang rasa resah tu dan saya boleh dengar bacaan-bacaan Al-Quran. So saya last-last saya nak juga pergi kepada bacaan-bacaan itu. So saya cuba bangunkan diri saya dan saya bangun. Dan saya kata, mak awak memang tiap-tiap hari datang baca Al-Quran. Dan dia kata, ha doktor, saya pun ingat macam suara mak saya sebenarnya pada masa itu. So sama ada kita percaya kepada hidup selepas mati ke atau apa yang berlaku, hidup di dalam alam kubur ke apa, memang kami pun tak tahu. Tapi cerita-cerita macam ni memang menarik. So walaupun patient koma, dia masih lagi boleh mendengar ayat-ayat Quran. So memang sangat menarik dan memberi inspirasi kepada kita untuk sebenarnya lebih dekat dengan Tuhan, lebih dekat dengan agama sebenarnya.